Tapi kalau dia meniaga, cari duit, duduk kat kedai, buat kerja macam orang lain buat kerja, maka tak nampak karamat dia tu. Orang nampak jangan macam orang biasa. Eh. Lalu kat tengah hujan, basah sama orang lain. Lagi -lagi, lagi, kalau lintas sungai, dia pun tenggelam. Tak nampak karamat dia tadi. Tapi terlupa. Bahawa yang meniaga yang baik, Nah, yang tidak menipu, berniat dengan, dengan niat yang bagus ketika mana nak mula bekerja pada hari tersebut. Hada hainul karamah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, athyabu ma akala almu'minu min kasbi Sebaik-baik perkara yang paling bagus dimakan atau yang paling halal adalah yang didapatkan daripada kasbu yadi, min kasbi yadi daripada tangannya sendiri, usahanya sendiri. Ini menunjukkan dalil bahawa Allah Subhanahu wa taala mengharuskan gerakan kita untuk mencari rezeki. Nah, dan almutaharrif fi talabihi yang bergerak untuk mencari rezeki tadi itu tidaklah bercanggah dengan apa yang ada di dalam Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan para sahabat Nabi akabir sahabah juga berniaga, Sayyidina Zahir tadi. Dan pada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, Siddiqul Akbar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Abdul Rahman bin Auf, ni kibar sahabi yang kesemua mereka ni adalah ahadul mubasysyirin bil jannah. Sepuluh orang yang dijanjikan syurga. Ha, minal asharah mubasyarin minal bil jannah. Mereka ini adalah orang-orang yang berniaga. Maksudnya mencari rezeki dengan kasbu yadi. Ha, dengan kasbu yadihim. Ha, jadi sekarang itu orang yang cari rezeki ini sebenarnya bukan kedudukannya rendah. Ha, sebab tu kalau jangan salah faham dengan hikam. Al-imam Ibn Atta'illah. Bila mana Imam Ibn Atta'illah mengatakan iradatukat tajrid ma'a iqamati llaha iyyaka fil asbab <coughs> min ash-shahwati al qafiyah ya. kamu inginkan tajrid sedangkan Allah Subhanahu wa taala meletakkan kamu di maqam asbab ya. tajrid maknanya jarrada 'anil asbab kamu ingin meletakkan diri kamu daripada keluar daripada segala sebab kamu ambil terus dengan rabbul asbab padahal kamu di maqam sebab sini Imam Ibn Atta'illah bukan suruh untuk kita tinggalkan malah dalam tu dicelah. Hada min syahwah kata beliau. Hada min syahwatil qafiyah. Ni syahwatmu yang tersembunyi. Karena syahwat orang ni dia suka kalau dirinya disebut wali. Syahwat ni dia suka kalau orang sebut dia saleh. Syahwat ni dia akan suka ketika mana orang melihat kata dia ada zu karamah. Dia ada karamat dan seumpama dengannya. Tamam. Tapi kalau dia berniaga, cari duit, duduk kat kedai, buat kerja macam orang lain buat kerja, maka tak nampak karamat dia tu. Eh, orang nampak jangan macam orang biasa. Eh. Nah. Lalu kat tengah hujan, basah sama dengan orang lain. Nama? Lagi apa lagi? Kalau lintah sungai, dia pun tenggelam. Nah. Jadi, tak nampak karamat dia tadi. Tapi terlupa. Bahawa yang meniaga yang baik, nah yang tidak menipu berniat dengan dengan niat yang bagus ketika mana nak mula bekerja pada hari tersebut hada ainul karamah orang, -orang Syekh Husri mengatakan kepada kami dia kata at-tujjaru fujjar peniaga ni biasanya orang jahat maksudnya apa dia kebanyakan jadi kalau kita mengaji mantik nah dia tak akan marah kerana tu kalam tu nabi bi nazar an kalami هذا الى رسول الله يعني اضافه هذا الكلام الى رسول الله هذه هذا الكلام الى سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم هذا خبر التجارف الفجار هي موضوع في محمول هذا موضوع هذا محمول dalam kalimat tu ada subjek ada predikat jadi kalam ada subjek predikat ni termasuk khabar khabar dalam mantik makna dia apa dia ما يحتمل الصدق والكذب لذاته jangan buang لذاته tu kenapa لذاته ada Izati tadi untuk menyebutkan kata hadzal kalam yunzaru min haitsu huwa al-kalam la min haitsu qailuhu bukan dilihat pada pengucap ucapan tersebut yang dilihat adalah pada ucapan itu sendiri bi ghadin nazar an qailihi. tanpa melihat kepada pengucap tadi kalau kita tidak melihat pengucap tersebut iaitu Rasulullah maka perkataan atujaru At fujar nanti orang akan faham apa orang kata, oh kata semua jahatlah nah no? بس يعني نبي سبور كا كلو فجار تجار كلو تجار فجار نبي تقعد تسموها بني اقعدها تمام نبي تقول تجار فجار التجار فجار ني قضيها ني قضيها با باني الي نجمي مهمله بيقعدها سبو اباد اللامانتي سبو قاعدة مهمله جزو ابا المهمله في قوة الجزئيه المهمله في قوة الجزئيه Maksudnya dengan makna apa? Ba'adu tujari fujar. Kalam tujaru fujar tadi dengan maksud dalam kalimah apa dia? Ba'adu tujari fujar. Karena al-muhmalah fi quwati al-juz'iyah. Kalimah muhmalah, ini muhmalah an adati al-kulliyah wal-juz'iyah. Tak ada di depannya kullu, tak ada di depannya ba'adu. Maka kalimahnya seakan-akan sama seperti ba'adu. Jadi kalimah dia bahasa dia ba'adu tujari fujar. Sebahagian peniaga ni biasanya dia akan jadi jahat. Dia akan jadi tamak. Sebab tu kata masyaikh kalau pi, pi, pi membeli, nah ya, dia ada tempat yang kita kena minta kurang. Untuk mengelakkan tamak. Nah, pi pasal payang. Nah. Nak beli kain. Boleh tak minta kurang? Kita kata, oh, beli kat pasar dan dah nak minta kurang. Pergi pasar raya tak minta kurang pula. Tak kena ma'ruf di pasar raya orang tak minta kurang. Huh? orang pergi padi ni ambil barang tak pi sampai dekat dia punya counter tu abang beli kuang sikit kot tak dia kena habaq padi <laughs> di pasaraya, dia akan bagi tahu kata ada diskaun ha nah. itu masuk masyhur suasana tu dah masyhur tapi kalau di pasar mana tahu lah pasar ni orang boleh berbicara dan orang boleh bersembang maksudnya saya nak beli sayur ni boleh kurang sikit kot boleh tak minta tu kata oh kalau pergi pasar raya tak minta kurang, mereka gini minta kurang. Tak bukan sebab tu. Sebab adat dia orang pergi ke pasar untuk minta kurang. Dan kalau tak minta kurang kata Syekh Yusri, itu akan melatih peniaga-peniaga tadi menjadi tamak pada waktu tu. Dan mungkin dia akan naik harga dan tak maklum harga betul. Jadi mengelakkan itu minta kurang. Dan minta kurang tu salah satu daripada adat manusia pada waktu tu di pasar. Dia tak boleh ada orang pinduk marah. Kecuali teruk sangat. Nah, no? Kawan tu jual dah tiga cekak tu seringgit. Minta lagi. Peri tu. No? Ah oh, jenis tu tak boleh lah. Dia betul kena reti juga kita pun. Ha? Nah. Dia sampai tak reti apa, payah juga tu. Nah, <coughs> nah Jadi, kata Maulana Syekh Husri, At-Tujjaru Fujjar. Ay-Ba'adu Tujjari Fujjar. Makna dia. Nah, kalam Nabi, kalam mantiki. Nah, bila kita, kita orang panggil apa, disebutkan oleh Maulana Syekh Husri macam tu, dia nak maksudkan apa? Dia terkalaulah kalaulah sebahagian lagi di kalangan peniaga tadi menjadi orang yang amanah dalam perniagaan dia. Menjaga dia punya perniagaan dia. Berniat baik kepada umat Nabi Muhammad. Kata Mawlana Syed Yusri, hadha akid wali. Itu wali yang hidup pada zaman Allah. Walau tidak nampak karamah pada diri dia. Dengan hanya melaksanakan kata tersebut. Orang zaman Allah, kalau sebut hadha wali, hadha wali pun jadi kecoh lah, lah ni. Setelah jadi itu. Dia kena wali ni, Tokku Paloh naik atas kapal, nah, naik Tokku Paloh naik atas kapal ada kisah kan masyhur. Tokku Paloh pi naik di atas kapal bincang dengan apa dengan Inggeris pada tu. British waktu waktu tu tu main bincang untuk nak ambil negeri Terengganu ni lah. Jadi bila naik tu, Tokku Paloh katanya dalam kisah sebut kata dia sengitkan dia punya song, dia punya serban dia. Ya. Sengit serban, sengit kapal-kapal tu sekali. Sengit belah-belah kiri, sengit pula kapal tu belah kiri. Sengit belah kanan, sengit pula kapal tu belah kanan. Ada seorang ustaz ni dia kata, macam mana boleh dia tok ni orang yang mulia tapi dihina oleh orang-orang setepasnya. Cerita tu tak masuk akal, gila apa. Dia kata cerita tu tak masuk akal. Dia kata ni masalah ketika mana orang yang bercakap tadi, masalah akal, masalah adab benda ni nak beza. Nah. Hukum laku sengit serban Sesengit dia punya tu tu. Tu masuk dalam khariqul adah. Bukan khariqul akli. Tu mencari adat saja. Bukan mencari akal pun. Lepas tu kita kalau bercakap. Bagi reti sikit. Nah, ni semua benda men, tak boleh terima akal. Nah, ni <tuh> tak boleh terima akal kita. Tak boleh terima akal ke tu? Nah, tak boleh terima akal kalau macam tu? Ish, ya Allah. Kalau kita adatnya tak berjadi macam tu. Tapi mencari adab. Nama pun mencari adab. Jadi karamat lah. Be jadi masalah kah? Eh, tak ada masalah apa Tapi dia buat teruk. Orang zaman Allah ni, dia akan buat teruk ketika mana dia tak tahu perbahasan yang penting untuk dia bahaskan. Tak faham? Ha. Tak apa. Jadi itu. Tak ada banyak sangat. Baik. Patah balik semula. Ni tak masuk kitab lagi ni. Ha. Jadi ni dalil jadi kita sebut tadi dia dalil menunjukkan kata harus untuk kita bergerak mencari rezeki. Ya, kita ni umat Islam bukan umat pasif. Duduk tak buat kerja, tak. Malah Nabi has hasa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala muslimin atau ala nasi kafat'an an ya'malu. Betul? Disuruh untuk kita bekerja. Jadi karena itu orang yang menuntut rezeki Ha, yang disebutkan dengan tujuan dia adalah untuk apa? Untuk menjalankan dengan kebaikan. Ha, dan juga uh, meletakkan dalam niat hatinya untuk warok ketika mana dia berniaga. Meletakkan dalam hatinya uh, melakukan atau tidak melakukan perkara yang melampaui batas ketika perniagaan. Maka orang macam ni adalah orang yang mentaati Allah dan mahmudan mainda ahli lain dipuji di sisi para ulama dan awliya. Dan sesiapa yang berbeza dengan perkara tersebut, maka dia dikira sebagai orang yang bercanggah dengan syarat yang telah ditetapkan di dalam syarak untuk seseorang tadi mencari rezeki.